Hanya tinggal empat hari saja lagi penduduk Parlimen Sungai Besar di Selangor dan Parlimen Kuala Kangsa di Perak mengundi pada satu pilihan raya kecil yang latar belakangnya agak sadis selepas ahli Parlimen kedua-dua kawasan itu terkorban dalam nahas helikopter di Sarawak 5 Jun lalu. Kempen-kempen di kedua-dua Parlimen agak panas. Dua parti yang turut bertanding iaitu PAS dan Amanah atau PAN saling tuduh-menuduh Parti itu seolah-olah mementaskan sebuah sandiwara ketika pengundi masih mengingati wakil rakyat mereka. Hakikatnya pengundi di kedua-dua kawasan itulah yang bakal membuat pilihan. Pilihan raya kecil itu dipercayai yang terakhir menjelang PRU ke-14 nanti. Analisis kali ini bertajuk Legasi atau Emosi. Bersama saya Dilela Kadir dalam analisis kali ini. Selamat malam dan salam Satu Malaysia. Yang menarik pada kedua-dua pilihan raya kecil PRK ini, Parlimen Sungai Besar dan Kuala Kangsa, ialah demografi yang berbeza. Kuala Kangsa bersifat urban manakala Sungai Besar bersifat semi-urban dengan penduduknya terdiri daripada nelayan dan petani. Kumpulan petani dan nelayan inilah yang mendominasi pilihan raya kecil ini. Strategi kempen parti-parti bertanding juga berkisar kepada perebutan pengundi Melayu sama ada di Sungai Besar dan Kuala Kangsar. Parti-parti yang bertanding, Barisan Nasional, BN, PAS dan Amanah terpaksa bekerja keras merebut pengundi Melayu yang merupakan 70% jumlah pengundi di Sungai Besar dan 60% di Kuala Kangsar. Parlimen Sungai Besar yang berkeluasan 64483.24 hektar mempunyai 42836 pengundi berdaftar dengan 67.18% pengundi Melayu, 30.68% pengundi Cina, 1.91% pengundi India dan 0.23% pengundi dari kaum lain. Ada dua kawasan Dewan Undangan Negeri DUN berada di bawah parlimen itu iaitu Sungai Panjang yang diwakili anggota Dewan Undangan Negeri Adun dari BN, Budiman Muhammad Zohdi dan Sekinchan yang diwakili Adun dari DAP Eng Sui Lim. Terlihat ya, ketidak uh, kesepakatan ya, dan ini digambarkan ya, di dua uh, PRK ini hmm. dan akhirnya ni apa kesannya jangka panjang ya? Hmm. Uh, kita lihat macam mana nanti kalau PRU 14 ni kalau benda berlangsungan ya? Hmm. jadi memang saya setujulah ya? kali ini uh, mereka terdesak dan mereka masing-masing inginkan kemenangan masing-masing ingin menarik. Sebab apa kalau kita lihat uh, sejarah dulu eh panilah serpihan daripada pas. Mm -hmm. So masalahnya macam mana mereka nak berebut undi Melayu ni. Mm -hmm. uh, kalau sekiranya uh, orang pas itu yang totok, yang betul-betul hardcore mereka tetap terdepan mm -hmm. ya. tapi yang dibimbangkan ialah mereka ni anak muda mm hmm. khas orang muda yang mm hmm. atas pagar kemungkinan sedikit sebanyak mereka akan terpengaruh saya berbalik kepada sunnah besar memang banyaknya memihak kepada barisan Islam ya? kalau kita pergi ke bawah ni kita pergi ke Sungai Panjang eh? Sungai Panjang sebenarnya satu satu daerah muni saya yang kalah ya? Yeah? lain tu semua disapu oleh uh, YB Budiman ya? Yeah? Jadi kalau Sekincan saja masalah tapi oleh kerana penampilan ya sikap budiman ini ya yang turun padang orang panggil dia Pak Man ya aman aman di Sekincan ya nama Cina dia. Ya. Jadi sudah tentulah 100 sebaruh daripada undi Cina ini akan boleh pergi kepada Budiman. Jadi kesimpulan seperti memang ya apabila uh, banyak parti bertanding sudah tentulah uh, undi itu akan berpecah. Uh -huh dan saya selalunya kebiasaannya dalam politik ni hmm. uh, mereka yang akan mendominasiklah ya parti yang memenangi ya hmm. ataupun yang pernah menang di kawasan itu penyandang iaitu penyandang ah. iaitu Barisan Nasional Bagi Parlimen Sungai Besar tumpuan kepada BN dan PAS kedua-dua parti mempunyai sejarah di kawasan itu Pada PRU ke-13 lalu BN disaingi PAS memenanginya dengan majoriti kecil pada PRK ini, Parti Amanah atau Pan turut bertanding. Kehadiran parti itu dilihat hanya memecah undi pengundi Melayu kerana parti itu tidak mampu menggugat dua parti besar yang bersaing iaitu BN dan PAS. Perlu diakui, pengundi di kawasan itu kurang mengenali parti yang dipimpin bekas pemimpin PAS yang ditolak oleh ahli parti itu pada muktamar lalu. Parlimen Kuala Kangsa diwakili Allah Yarham Datuk Wan Muhammad Khairil memperoleh majoriti 1,082 undi menewaskan calon PAS Halil Idham Lim Abdullah dan calon bebas Datuk Kamilia Ibrahim. Kita lihat apa yang telah berlaku musim kempen dalam bahasa lima hari enam hari. Kita lihat di Kuala Kangsa khususnya yang adanya sikit polemik di situ. Saya rasa Uh, rakyat dapat menerima eh, menerima hmm. cara eh uh, kempen itu lakukan ya eh. hmm. uh, sebab apa ya eh, kadang-kadang selepas uh, itu ada video conferen uh, calon bersama-sama anak-anaknya hanya beliau tak boleh turun hmm. saja ke, ke padang eh hmm. ini diwakili oleh anak-anak mereka, eh anak beliau Sorry. saya rasa benda ini telah dipahami dan telah di saya rasa dihayati oleh mereka dan malahan eh uh, pengundi di Kuala sana pun mengenali beliau eh. saya melihat tidak ada masalah ya? hmm. uh, cari ini dan saya rasa cari ini yang pertama kali saya rasa yang kita lihat bahawa uh, calon itu tidak turun padang hmm. jadi anak ataupun uh, keluarga dia turun padang, saya rasa hmm. tidak masalah sebab apa baru-baru ini pun uh, beliau telah uh, menghuraikan manifesto yeah? uh, daripada keluarganca, daripada calon hmm. dan ini diterima oleh uh, masyarakat dan setempat dan saya rasa dia berjalan dengan baik setakat ini. Ramai berpendapat kedua-dua pilihan raya kecil itu bukanlah tempat untuk menguji pengaruh parti masing-masing dan ia tidak boleh dijadikan kayu pengukur untuk pilihan raya umum ke-14 nanti. Kedua-dua pilihan raya itu diadakan secara mengejut selepas kematian kedua-dua wakil rakyatnya akibat nahas helikopter di Sarawak 5 Mei lalu. BN bertanding bagi mempertahankan kedua-dua kerusi yang dipegangnya dan bagi meneruskan legasi yang ditinggalkan kedua-dua ahli parlimen itu. Uh, orang ramai uh, melihat bahawa dua PRK ini satu hmm. Indikator, hmm. Ya, indikator kepada uh, peringkat nasional. Ya. Uh, tetapi untuk memokus kedua-dua PRK ini hmm. juga tidak berapa kita kata boleh kita serap terus terus mm -hmm. ya. Sebab apa uh, kalau PRP PR, uh, PR 14 saya rasa dalam setahun, ...dua tahun lagi ya. Mm -hmm. Jadi kemungkinan ya apa yang dicorakkan dalam PRK nanti ya mungkin sebahagian tu boleh uh, melambangkan ya boleh di dibawa diangkat kepada peringkat nasional. Mm -hmm. Jadi apa yang boleh uh, di dipelajari daripada kedua-dua PRK ini ialah bagi pihak BN contohnya mm -hmm. apa yang mereka boleh pelajari kalau sekiranya apa juga rezah akan apa juga keputusan akan berlaku mm -hmm. ya apa yang boleh pelajari dan apa juga strategi yang digunakan di gunakan di kedua-dua PRK ni sesuai atau tidak sesuai mm -hmm. diangkat ke peringkat nasional contohnya adakah uh, strategik di serawak digunakan adakah sesuai di sini eh, mungkin tak sesuai di sini ya mm -hmm. jadi saya melihat sedikit sebanyak memang sebagai indikator ya tetapi tidak sebagai satu indikator yang bertahan hmm. ya? maknanya, yes, kalau dua ni kalah BN akan kalah hmm. uh, tidak macam itu, ya? sebab uh, percaturan demografi berbeza, ya? uh, mungkin uh, perasaan sentimen terhadap parti itu berbeza dengan uh, fenomena uh, keadaan kematian, beliau. mengapa uh, perlu diadakan uh, pilihan raya semula, hmm. jadi fenomena ini akan mengongkong yang ketemu pengaruhi pemikiran mereka jadi, saya melihat sedikit sebanyak memang tak nafikan ya hmm. orang akan mengatakan persepsi masyarakat oh, yeah. dua eh yeah. menguji yeah, yeah. ya menguji isu-isu nasional isu-isu apa -isu menteri sendiri tapi memang tak nafikan sebahagian jas. tetapi benda ini perlu dilihat lebih mendalam ya uh, mengapa dan kenapa sekiranya apa juga berlaku dalam keputusan PRN ini jadi keputusannya uh, saya melihat uh, memang ya sebahagian tu mempengaruhi PRU ke-14 dan tidak semestinya dia akan mempunyai sekeluhannya keputusan PR ke-14 tu kerana kita hanya melihat kepada dua kawasan yang berbeza bentuknya satu kawasan kampung ya. Mm -hmm. sungai besar ni kampung semikbun yang penduduknya orang Melayu mm -hmm. pesawah petani yang masih melihat kerajaan itulah ya, mm -hmm. yang boleh membantu mereka Begitu juga keadaan di Kuala Kangsar BN ditentang oleh PAS dan PAN BN memilih balu bekas ahli Parlimen kawasan itu Datin Mastura Muhammad Yazid bagi meneruskan legasi Allahyarham suaminya Datuk Wan Muhammad Khairil Anwar Wan Ahmad manakala PAS meletakkan ketua dewan Muslimat PAS Perak Dr Najihat Usalihah Ahmad. Bayar bayar orang, tak sombong melang. Memang sekarang dia Datin Mastura keluar memang banyak bagus lah. Dia akan dia akan dia kalau dia yang okey memang dia akan ikut dia suami, tato wang ya semua bagi kita yang betul betul kuala kangsa. An wan mian orang banyak friendly lah. dia suka bantu orang loh. Yang dikatakan YB yang berjiwa rakyat. Saya rasa selain daripada Nuria. YB Budiman tak ada tak ada calon yang yang tepatlah. Saya rasa ini ini salah satu calon yang yang dikendaki oleh rakyat sebenarnya. Sifat beliau sangat mesra, sangat mesra. Kami kagum dengan sifat beliau yang mesra tu. Seorang pemimpin sebagai ahli parlimen maupun sebagai sebagai timbalan menteri yang beliau begitu mesra, tidak ada ego. Beliau boleh berkawan dengan semua masyarakat tanpa mengira tinggi atau rendah pilihan raya umum PRU ke-13 lalu, BN bertarung satu lawan satu dengan PAS di kawasan Parlimen Sungai Besar. Datuk Noriah Kasnon menang dengan majoriti tipis 399 undi. Bagi Parlimen Kuala Kangsa, Datuk Wan Muhammad Khairil memperoleh majoriti 1,082 undi menewaskan calon PAS Halil Idham Lim Abdullah dan calon bebas Datuk Kemilia Ibrahim. Siapakah yang bakal dipilih pengundi di kedua-dua kawasan itu nanti? Adakah pengundi mahu legasi diteruskan? Kita tunggu hari mengundi 18 Jun ini. Sekian analisis malam ini. Selamat malam.